Alright. Hai, saya Akif dari Pemindahan Jasa Suppliers. So, hari ini saya ada satu barang iaitu suction dari brand Katani dan model Monojet Beta. So, saya nak explain cara-cara tentang weekly maintenance. Pertama, kita ada knockdown ni. Function dia kita guna untuk tarik lah. Keluarkan untuk cabut pintu ni dari suction. Okay. Ini bahagian dalam suction. And kita nak cuci bahagian canister. First kita akan tarik dulu canister ni keluar. Okay. Nanti tank tu akan jadi macam ni. So first kita kena cabut dulu rubber clamp ni daripada kanister ini satu, dan ada satu lagi di bahagian belakang yang kita cabut sahaja. Okay, cara nak cabut kanister ni daripada tempat asal dia, kita kena tarik sambil pusing. So tu, apa yang kita perlu cuci adalah bahagian dalam, cuci sehingga bersih. Dan juga kalau valve di bawah ni dia tersangkut, so kita perlu cuci sehingga valve tu longgar seperti ni. Dan terdapat o-ring di bahagian bawah ni. So o-ring belah bawah ni kita perlu letak silikon grease, ataupun kalau tak ada kita boleh letak Vaseline. Okay, selepas selesai mencuci, kita boleh letak semula di bahagian di tempat asal. Untuk masukkan, kita just tolak sahaja. Selesai untuk bahagian tank. Alright, untuk penutup pula. Penutup, anda akan nampak 3 sensor. So, sensor ni boleh cuci guna wet tissue saja. Ambil wet tissue and just cuci bahagian ni sampai dia dah bersih lah. And keliling ni pun kena cuci juga. Kalau ada kotor-kotor and bahagian ni kotor, so semua kena cuci lah. And bahagian atas akan ada dua yang bersambung dengan tubing. So kita nak buka yang ini sebab kita nak ambil filter. Filter dia perlu dicuci sebab boleh menyebabkan suction kurang sedut. Kalau contoh dia kotor sangat lah sebab dia dah bertutup-tutup lubang. So kena cuci bersih-bersih lah. Bahagian dalam ni pun boleh cuci. Selesai cuci, just masukkan balik and tutup. Oh sorry, dalam bahagian dalam ni dia ada o-ring. O-ring ni, so kalau ni, kalau boleh kena letak silikon grease atau Vaseline. Perlu diletak dulu and baru masukkan penutup. So selesai untuk bahagian penutup. So kita just susun balik semua. Masukkan penutup ke dalam tank. Kita laraskan tank dengan dia punya rubber clamp. Dan kita masukkan balik. Satu lagi. Dan kita tolak balik. Dan kita tolak. Ini. Alright. So untuk tubing ni kita kena susun yang elok sebab supaya tak nak tersangkut. Bila tutup tu tak ada tersangkut dengan tubing ke apalah. Kita susun dia elok. Dan selesai susun, kita tutup sahaja. Kalau ada sebarang pertanyaan, boleh telefon atau hubungi kami Pemindahan Jasa Suppliers. Terima kasih.